Ini Kak Zah nak breakfast nasi lemak. Ini ayam Kak Zah rendang dengan tepung bestari. Sekali lagi kita nak buat goreng tepung. Nak makan nasi lemak. Masukkan santan. Tu masukkan halia. Nasi lemak Kak Zah letak halia ada pandan je. Kalau letak macam-macam tu, husband Kak Zah suka. Husband dengan anak yang tak suka. Ni daun pandan. Nampak selalu duduk tanya simpul macam mana kan. Kak Zah akan layuk dulu sat. Kalau daun pandan tu dah lama tak layu pun tak apa. Sebab dia dah tak fresh kan. Dia macam liat kan. Hari ni fresh baru petik dekat pokok. Kenalah layu sikit. Buat kau ni leceh. Tapi jangan kena tak sabar nasi. Buat sampai habis. Tu masuk dalam nasi. Lepas tu letak garam. Jangan lupa letak garam. Tutup. Lepas tu carilah butang function dia. Masak nasi. Tekan start. Alah sambal. Nasi lemak kan ada sambal. Cabai kering, bawang merah, bawang putih, belacan sikit. Asam keping. Sebab tak ada asam jawa, terganti dengan asam keping. Lepas tu kami pilih sikit. Hamba blendkan semua ni. Oh no. Hang katuk. Lepas tu hang putih. Okay, rice cooker ni bila dia dah sampai ke nombor 30 lebih, buka. Bagi wap dia ni, lepaskan dulu wap dia ni keluar. Lepas tu tutup balik supaya dia tak meruap keluar kat sini lah yang nasi tu. Masukkan gula. Sambal selimak dia manis sikit, baru sedap. Kalau nak sambal tu manis, guna gula putih lah. Sebab coconut sugar ni dia tak manis sangat. Masukkan garam. Masukkan sedikit seasoning. Tak kicap sikit. Nak bagi warna dia cantik, menarik, tertarik. Kita tengok nasi. Wow! Tujuan cik mak. Cik mak dan nasi lemak kita suka sambal pekat. Pekat, lekat, melekat. Kita nak bungkus dengan daun pisang. Nak bagi aroma daun pisang tu. Cepat untuk goreng ayam. Ini tepung bestari sahaja. Kita guna hak pedas. Ambil ayam yang dah direndam. Rendam tadi. Terlumukkan dengan tepung bestari. Biar hak pedas lagi sedap tau. Tu celup sekali lagi. Celup lagi. Minyak goreng fresh buat goreng ayam boleh tak? Goyang macam tu. Okey, siap. Semua dah siap. Nasi pun dah wangi. Ui, wanginya bau. Telur. Timun. Kangkung. Ayam goreng. Sambal. Ikan bilis. Ui, sedap. Sedap ni. Mai hangpa cuba makan semua. Nak makan ayam dulu. Bismillah.